Remy Ishak bersebab pakai cincin hidung dulu tak boleh buat sebab belum kahwin, tiada anak. Penampilan aktor popular, Remy Ishak yang dilihat menggayakan cincin hidung atau septum ring ketika majlis tayangan perdana drama siri terbaru The Secret nyata menarik perhatian ramai. Ketika ditemui media, Remy atau nama sebenarnya Muhammad Zarimi Ishak memaklumkan cincin hidung tersebut adalah palsu dan ia digayakan sekadar suka-suka sahaja. Yang saya pakai ini hanyalah septum ring palsu. Ia sekadar fashion sahaja. Bagilah saya peluang nak cuba gaya baharu, katanya kepada MH ketika ditemui di GSC Mid Valley, Kuala Lumpur pada Selasa. Katanya lagi, dia tidak kisah dengan kecaman daripada netizen meskipun dengan statusnya kini yang sudah bergelar bapa. Sewaktu zaman muda dahulu, saya tak boleh nak buat gaya sebegini. Kalau buat, saya akan teruk dikecam kerana status saya yang belum berkahwin dan tidak punya anak. Pada saya, ketika ini, tak mengapa saya dengan gaya seperti ini. Saya tak peduli apa yang orang kata. Lagipun, kini saya sudah ada anak. Lantaklah sama ada orang nak kecam atau tidak, ujarnya. Bercakap mengenai berat badannya yang dilihat semakin kurus, bapa kepada seorang cahaya mata ini memaklumkan dia sebenarnya baru sahaja sembuh daripada demam dan jangkitan influenza B. Demam bermula selepas saya selesai projek teater di Melaka. Pulang sahaja ke rumah, saya rasa penat sangat. Mulanya, saya ingatkan ia disebabkan kerja kerana proses rehearsal teater itu sangat berat dan memenatkan. Rupanya saya terkena jangkitan. Saya jalani kuarantin selama seminggu dan segala aktiviti penggambaran terpaksa ditangguhkan. Impaknya macam demam denggi dan berat badan saya turun daripada 85 ke 81 kilogram. Isteri saya pun terjangkit juga dan saya sangat risau keadaan anak. Alhamdulillah, antibodi anak saya kuat dan dia okey, kongsinya lagi. Terdahulu, Remy merupakan antara pelakon yang membintangi drama The Secret terbitan platform penstriman Viu. Drama bergenre investigative thriller ini menyentuh isu sensitif seperti buli siber, bunuh diri dan rogol yang jarang diangkat secara serius di dalam naskah-naskah lain. Selain Remy, drama ini turut menampilkan barisan pelakon hebat lain seperti Siti Sariha, Fatimah Abu Bakar, Sarah McLubis dan Lorenzo Imran. The Secret bakal ditayangkan di aplikasi Viu bermula esok, 22 Ogos, sebanyak 8 episod.